kita dapati bahawa beberapa tong gas yang bersubsidi dan juga diguna pakai untuk perindustrian telah disimpan di sini, iaitu sebanyak 561 tong gas. 561, di mana keseluruhan barang yang kita rampas ini berjumlah RM ringgit Malaysia 107,000, bernilai 107,000. Dan daripada sini kita dapati bahawa premis ini melaksanakan penyimpanan barang-barang kawalan, dan kita syaki bahawa dia digunapakai untuk tujuan perindustrian. Maknanya gas LPG tadi yang digunapakai dan ditransfer, kita syaki ya, syaki ditransfer daripada gas bersubsidi kepada gas yang perindustrian.